Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat yang saya muliakan, saya sahabat anda dalam motivasi, Abu Hassan Al-Ashari. Tengok di belakang sana. Suasana indah, cantik, ceria, menghijau, cantik sawah padi. Tengok, lawas sekali. Inilah dia keindahan Malaysia aku tercinta. Jadi please, tolong jaga kebersihan. Tolong jangan merokok merata-rata. Sebab ini akan mencemarkan udara kita. Tengok cantik. Kita akan wariskan kepada anak cucu kita nanti. Dah, bumi ku yang indah. Kalau kita buat pollution, kita buat pencemaran, maka akan rosaklah negara kita. Akan tercemarlah keindahan alam sekitar kita. Jadi pastikan kilang-kilang ikut SOP. Jangan lepaskan asap sesuka hati. Kemudian kepada sahabat-sahabat kita yang suka merokok, jangan bahayakan diri anda dan diri keluarga anda. Pastikan anda merokok jauh daripada kawasan rumah. Jangan merokok di tandas awam dan tempat-tempat awam, macam di hospital lah, di gerai-gerai makan, restoran makan dan seumpamanya. Sebab apa? Bila anda merokok, bukan hanya anda yang bahaya, rosak paru-paru, yang kawan-kawan sekitar, anak-anak kita sekitar pun akan rosak. Ada juga sahabat kita yang merokok dalam kereta. Ada anak, ada baby, ada mak tua, bapak mertua. Ini amat merosakkan, menjatuhkan akhlak anda dan membahayakan kesihatan. Jadi saya nak seru kepada YB Khairi Jamaluddin. Anda menteri yang hebat. Tapi pastikan anda tegas, tangkap kepada semua perokok-perokok yang suka merokok di tandas awam. Tangkap mereka-mereka yang merokok di Allah Akbar, di restoran-restoran. Kita sedang makan, dia merokok. Jadi hilangkan selera kita. Jadi kepada YB Khairi, saya ada benda yang tak setuju dengan tuan. Saya ada tak berkenan sikit dengan tuan, terutama bab vaksin. Macam nak paksa pula orang dos ketiga. Dos penggalak ni saya tak suka, dos-dos penggalak dipaksa-paksa. Tapi bab merokok saya suka. Saya suka YB Khairi kerana tegas menghalang sahabat-sahabat yang merokok di tempat awam. Teruskan perjuangan, mudah-mudahan negara kita aman, bahagia, sejahtera dan kita dapat wariskan negara yang indah kepada generasi yang akan datang. Saya sahabat anda dalam motivasi. Jagalah negara kita. Jagalah kebersihan. Ila laqa. Terima kasih. Subscribe my YouTube channel US Abu Hassan. Follow my Facebook Abu Hassan Al-Ash'ari. Alhamdulillah, syukur saya sekarang berada di Setiawan Perak. Negara indah, rakyat aman. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.